enamorar. Salamu alaikum. Korang cam tak ni suara siapa? Korang cam tak? Asal tak nak tunjuk lagi? Aku tak nak tunjuk. Kan? Okay. Apa dia? Ah.
Nak nak keluarkan yang itu. Betul ni? Sepanjang nanti kita keluarkan. Bejo, ni ada orang tanya, Bejo tak tak balik selising ke? InsyaAllah nak balik juga nanti. Tapi nak balik ke mana, boh? Sekarang ni boh poli rata, merata ada. Askar rata, boh. Balik penjara kata apa jawab dia kata. Abang nak pergi perang ke? Abang, cukuplah kita dah berperang. Doktor apa, Bejo? Doktor cinta. Tolonglah, kalau macam tu saya nak jadi pesakit. Awak dah memang sakit dah pun. Awak dah memang sakit dah perut. Doktor dah tenat dah tengok tu. Kalau macam tu, tolonglah rawat saya. Suruh Bejo nyanyi lagu Kelantan. Okey, ini cabaran Fizu Omar kena sahut. Kau buat terbiak ke apa? Kau bagi siapa nyanyi? Nyanyi dia buat terbiak ke apa? Kanda jangan marah-marah, takut nanti lekas tua. Macam kenal je lah kata.
Tidak setiap orangnya takkan pernah berdua. Abe, sambung be. Bagi lagu best-best je. Okay, kalau macam tu lagu kau telah roblok hatiku, sayang dengan pandangan cinta yang pertama apabila ku melihatmu. Jatuh gugur imanku, terdiamku terkagum. Ku koyayakan taman cinta, bukan kisah kau nak taman.
sampai pecah mangkuk tu, beri ye nak nak pada guna. Tak, masalahnya ramai yang mendoakan. Tak sanggup nak baca. Meja baca sendiri lah meja. Kita pun dah tahu apa baca meja. Kita tak kerti nak jawab. Kita dah jadi apa dah ni. Thank you.
tanya mulut sebelum macam pul. Puas hati korang sekarang.